教会在这句Allah, astagfirullahaladzim. Ngantuk, tapi tak boleh tidur lah. Malam pun lama dia punya matchmatching dia. Oh. Mari kita. Moh. Siapa tak tekan tu? Siapa tak tekan? Matchmatching lama. Tengok ni lah weh. Use emblem tadi. Boleh kot, Mersh. Tak boleh lah. Kenapa tak boleh lah? Mau kita mau tekan weh, tekan ha. Ni kita off. Ok, defender dia ni apa eh, orang dia dua attacker lah, ambil attacker. Kejap 27 saat. Sekejap. Pikachu. Oh, sudu ni. Lupalah nak upgrade. Kita kena upgrade lah kejap lagi. Kejap lagi kita upgrade. Pikachu. Atas. Ui, lawan dengan orang Jepun. Ui, sekarang ni dekat Jepun lah. Orang Malaysia tak main dah game ni. Ni menghantar ke Jepun, tengok sikit. Sekejap eh. Atas. Pergi atas. Go. Kita moh. Bagi dia. Kita pergi naik atas. Atas lagi. Ambil dia. Ni. Amboi, laju. Laju. Weh, dia pun main laju lah. Orang Jepun main laju. Weh, habis dah. Sini. Mana? Sini, nyamuk. Ei, boleh tu, boleh. Halah. Tak boleh. Tak cukup lagi nanti. Kita punya level tak kebal lagi. Orang Malaysia dah bersara main ni. Itu lepas eh. Ambil. Ya Allah, kebannya dia ni. Astaghfirullahaladzim. Weh, balik weh. Ui. Itulah kamu. Tamak lagi kamu. Aduh. Ambil ni. Tak cukup. Nanti. Okey. Ui, mantap. Okey. Dia nak ni ke? Dia nak masuk. Kejap. Ui, dah tangkap. Ui, member dia sampai. Balik. Allahuakbar.
Lari weh Pikachu. Weh dia kejar weh tepi. Ui. Ui, ya Allah, ya Allah. Tepi weh tepi. Allahu akbar. Allah. Hero nyamuk tu orang dia. Hero bayangan nak main. Okey okey. Gijak eh. Ni. Ambil ni form weh. Dia mula ambil tau. Ui, boleh tu. Okey. Cepat dia. Gijak ni. Nak ambil atas aku. Hyper tak nak atas eh. Macam mana ni? Macam mana ni? Dia nak buat apa ni? Dia pergi bawah ke? Oh, dia dah start ambil dah tu. Mamat ni. Mamat ni. Oh, tak dia. Mana ni? Mana ni? Ui, dekat sini. Ui. Ui, teleflame. Teleflame kat sini. Kejap, kejap. Nak start ke? Nak start ke? Hei, tak cukup ni. Tak boleh ni. Dia kat mana ni? Dia nak start ambil. Ni. Nanti dulu. Tak score lagi. Kejap. Ni. Oh, Mewtwo ni. Ada Mewtwo kat sini. Lamanya kat bawah tu. Apa dia mau buat weh? Lamanya. Eh, Azumari weh. Azumari. Ui, ya Allah. Ya Allah. Ui. Ui, lari. Astaghfirullahaladzim. Lama sangat ke bawah? Kenapa lama sangat ni? Struggle lah. Kat bawah struggle. Game apa? Game Pokemon. Pokemon Unite. Weh, betul kabur ni ha. Yos ni. Bawah dah pecah dah. Dia ni keban ni. Ada ni. Mewtwo dengan Azumari ni. Ya Allah kebannya. Tolong. Tak boleh. Allahu Akbar. Allah. Salah pula. Bawah ni macam struggle. Pecah ni. Ui, Allah. Ui, kebel lah dia. Ui. Aduh. Kena patuk dengan tu. Teleflame. Form dululah. Kita belakang sikit. Ha. Ni. Nyamuk kita tak kebel lah nyamuk. Boy dia confident jalan. Nanti. Ya Allah. Tak boleh lah. Ya Allah, powernya dia boleh. Kita yang tak berapa power ni. Tolong bawah lah. Ya Allah, kebannya demo. Dalam flame ni. Nak score ni, tak dapat score langsung ni. Jom weh, jalan ramai-ramai. Allah. Lajunya demo. Demo turun laju, naik pun laju. Apa ke hair ni? Kamu naik. Baliklah weh. Aduh. Lajunya demo ni. Hmm.
nak pergi mana ni? Nanti-nanti, boleh-boleh. Boleh lagi ni nanti. Confident. tu nama dia apa? Zapdos boleh nak start dah tu. Balik. Kamu ni Zapdos nak start tu. Zapdos. Lot. Lima. Empat. Tiga. Nanti. Dapat tak weh? Tak dapat. Dia tak dia weh. Tengah weh. Macam mana ni weh? Weh, skor sikit. Lari. Terai. Wey, Azmari. Ya Allah. Wey, pandai ni main. Aduh, pandainya dia. Aduh. Game apa? Game Pokemon Unite. Jumlah terai. Boleh lagi, boleh. Mari, kemari kamu. Tak dapat. Allah, Akbar, macam tu je kena. Aduh, powernya lima ni. Apa bau sangat ni? Pergilah main Mobile Legends yang bau-bau ni. Oh, main game ni. Oh, dia AFK lah. Kita punya nyamuk ni. Nak kena ni lah. Kena report ni. Dia nak merasa sikit. Nak merasa. Allah. Kena bayangkan. Tunggu kat lobby. Okay. Dia dah lose terik dah ni. Tiza Mori. Report lah dia. Siapa suruh AFK? AFK. Dan. Kembali ke empat. Sekejap nak kena beli lah. Nak beli ni. Sudu. Sudu. Head item. Boleh tu veteran. Boleh nak sampai ke veteran ni. Dah nak sampai ke veteran. Ni lah. Upgrade sikit. 28. Jom. Waalaikumsalam, Dorian. Jom. Mari kita. Tekan. Kau apa dah? Uish, tak boleh ni. Kau 12. Uish, siapa tak tekan tu? Sekejap eh. Nak kena buka casing lah. Casing nanti jadi panas. Apa eh?
Dia main attacker. Speed. Eh, speed pergi bottom. Dia nak bottom. Hero bayangan ambil ni. Orang dia. Okay. Orang dia. Tukar, tukar ni, tukar. Ambil yang ni lah. Ni apa eh? Net move. Tak boleh, tak boleh. Yang ni. Malam-malam dapat power-power lah. Siapa? Speed. Kata nak pergi bawah tadi. Speed ni. Kita nak attack. Nak attack. Nak attack. Sini, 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 sini. Ambil dulu. Ambil dulu yang ni. Tampuk. Dia tampuk. Tampuk. Ai. Dia kena ambil, dia kena ambil. Ui. Ui, terkejut, ui, terkejut. Nanti kamu, kamu sabar je kamu. Ambil, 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 ambil. Jangan bagi dia, jangan bagi dia. Ui. Ui, Blastoise ni. Ui, Squirtle ni. Ya Allah, terkejut. Hyper ni apa tak besar lagi? Oh, tu dah besar lah. Tak boleh lagi, tak boleh lagi. Mana ni? Mana wild Pokemon ni? Sini, sini, sini. Ambil, ambil. Jangan bagi 5. Jangan bagi 5. Mantap. Okey. Terbakar 5. Terbakar 5. Ui. Pandai lah dia punya skuter ni. Pandai. Masin kamu. Masin kamu. Terbakar dia. Terbakar dia. Terbakar dia. Ui, sikit lagi. Skor, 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 skor. Ui. Lari, lari, lari. Lari, lari. Member power, member power. Balik, balik. Balik, balik, balik. Ambil jauh, ambil jauh. Wah, atas power, atas. Adui. Adui, siapa tu? SP on. SP on eh. Nanti, nanti, nanti. Terbakar dia, terbakar dia, terbakar dia. Ah, kena. Kejar dia, kejar dia, kejar. Kejar dia. Wih, mantap. Mimu. Okay, skor, skor. Sup. Ui, member. Alamak, alamak, alamak. Sorry, sorry. Jari tak laju. Bawah ni, bawah nak start ni. Kejap eh. Chest. Chest pula. Chess. Chess mana? Ui. Mesin ni kamu. Mesin ni kamu. Mesin ni. Ya. Dish. Ya. Kena. Tak kena. Ui. Nanti. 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 Ambil jauh. Ambil jauh. Ambil jauh. Kejap. Ui. Hyper kita kenapa? Hyper kita tu. Ui.
Allahuakbar. Tamaklah, kita tamak. Member selamatkan diri, selamatkan diri. Allah. Silap lah, kita tamak tadi. Astaghfirullahaladzim, nafsu. Eh, tak boleh ni, tak boleh ni, tak boleh ni. Kejap, kejap. Blaster demo dah power, blaster demo. Ya, bakor dia, bakor dia. Kejap dia. Ui, pandai dia, pandai dia ke apa. Eh, nak start ambil bawah tak? Nak start ambil bawah? Start, kita start, kita start. Oh, okey. Cover, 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 cover. Sikit lagi, sikit lagi, weh. Ya Allah, sikit lagi. Boleh dik, boleh dik. Sikit lagi, weh. Sikit lagi. Okey. Ui. Cik, weh. Boleh ni, boleh ni. Boleh lagi ni. Bakar dia. Kita bakar, bakar dia. Hei. Nak lari mana tu? Ui, mantap. Mesin dia, mesin dia. Adish. Bakor dia, kita bakor dia. Ha, kena. Jejak. Ambil jamu, jap, ambil jamu, ambil jamu. Mana ni, mana ni? Jap, ambil jamu, ambil jamu. Ambil jamu, ambil jamu. Jap, jap. Hati, hati, hati. Atas 2 saat, 2 saat. Ui, dia bunuh ulti. Ui, kejap ni. Ui. Ui, dia mah. Ui, dia mah. Kejap, kejap. Mana ni, mana ni? Dia mah dekat sini ni. Ui, pandai dia mah, pandai. Pandai dia mah. Ui. Ui, kena tu. Ui, dia kena ulti, weh. Dia kena ulti. Sini pinti kamu. Bakar dia, bakar dia. Ui, haa, kena. Jom skor, jom skor. Jom dulu, jom dulu. Cepat, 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 cepat. Ui, ui, mantap. Sekejap, eh. Ambil atas. Nak ambil atas ke bawah? Eh, atas tak ada orang. Atas kenapa? Atas kenapa atas? Bawah tu, bawah tu 6 saat tu. Ui, dia mah ambil atas. Mesin ni, mesin ni, mesin ni, mesin ni, mesin ni. Siapa dekat situ? Siapa dekat situ? Pikachu, eh sini. Mesin ni. Ya, dish. Ya, ramai kat atas, ramai kat atas. Balik, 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 balik. Eh, bawah, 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 bawah lagi ke? Bertahan, bertahan, bertahan. Kejap, kejap, kejap. Oh, kita start, weh. Weh, kejap, weh, kejap. Cover, cover, cover. Siapa yang nak ambil? Siapa nak ambil? Speed ambil, speed ambil. Ada Pikachu ni kat sini. Oh, dia mana sampai? Oh. Ay, tak boleh. Salah pula. Bawah tak start eh. Bawah tak start. Tak boleh, tak sempat ni. 4 saat. Mantap. Mantap. Apa mambai, tak sempat tengok. Sabar, sabar. Tengah main game, tengah dalam game ni. 10 minit ni game ni. Silap sikit habis. Sabar mambai, sabar. Nanti-nanti kena kill dulu. Kena kill dulu daripada. Nampak ni, tengah-tengah busy ni, tengah busy. Nampak tu. Ha. Mana Dan nak tengok komen? Ya, jom, jom, jom.
Jumlah skor. Kena skor, kena skor. Kena skor sikit. Tak cukup ni. 15. 25. Eh, silap, silap ni. Oh, dah, dah. Kita dah lead dah. Okay, bawah dah pecah. Bawah dah pecah. Kita pergi atas. Ya, sini, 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 sini. Sini. Ya, dish. Ya, mantap. Sini, Pikachu, kamu. Kamu nak pergi mana? Kamu, terbakar dikit, terbakar dikit. Mantap. Ini. Okay, skor, skor sikit. Eh, mantap, Amber. Oh, lima, lima. Lima skor kat bawah. Ada lagi tak? Ada lagi? 10 saat. 10 saat. 7. 6. Demon surrender. Mana mana Dan nak tengok komen? Tengah main. Tengah-tengah ni. Kita tengah busy. Tengah tengok, tengah tengok game. Mantap member. Kita ni pakai pakai ni iPad, bukan pakai komputer. Tengok sikit lima. Hei, mantap lima. More power ni lima ni. Apa private? Tunjuk je lah. Hei, mantap lima ni. Apa? Tengok komen. Nama game Pokemon Unite. Game, game repek apa? Apa-apa je lah. Selamat datang. Jom kita. Tak boleh tidur. Tiba-tiba tak boleh tidur pula hari ni. Kenapa? Astaghfirullahaladzim. Esok nak sahur. Eh, jom, jom. Jom, jom. Siapa ni? Daripada Elite Team. Tak apalah, nanti penuh lah kita punya friend list. Ya, Wingly kita bawa, supporter kita bawa ni ha. Otai ni, otai. Mudah mana demo ni? Mana demo pergi? Ha, jom. Tekan, tekan, tekan. Ui, ada ni. Mega Eden ada dua orang dia. Dua orang dia dah ada dah. Attacker. Ambil attacker lah. Pikachu. Dah upgrade dah tadi. Dah upgrade. Kita tukar, tukar. Tukar item. Mana tadi sudu? Sudu? Ya ni. Ni 30-28. Okay. SP attack. Ada berapa? Tiga orang dia. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Tiga attacker. Boleh kot. Ada Mira ni. Mira Idun ni. Cepat, cepat, cepat. Kau apa dah ni? Kau 12? 12 dah weh. Go. Hyper siapa hyper?
Cari zat, cari zat apa? Okay, sikit lagi kat sini. Laju dia datang, laju kamu datang. Okay, boleh ni, boleh ni. Tiga, dua, satu. Tangkap dia. Oh, okay, mantap. Macam tu, ha. Boot, boot. Alamak, tak pastilah boot ke. Tadi tak boot. Okay. Kejap. Nyawa. Ambil nyawa. Kejap. Hyper dah sampai, hyper. Hyper nak hyper ni atas. Mana ni? Oh, hyper turun. Tiga, dua, satu. Okey, lari. Kejap. Tak cukup lagi ni. Okey. Mana ni? Part 3, 2, 1. Allah member. Allah. Ui, ya Allah. Ui. Bawah tu apa ke hair bawah tu? Aduh, dia mudah ambil lah. Laju lah dia mau ambil. Boleh ni. Nak pergi mana tu? Okey. Dia bagi racun. Nanti. Ui. 24 saat. Bawah. Tengah. Tak score lagi ni. Amboi dia lompat. Okey. Sikit lagi dia. Mantap. Tak terkejur. Ui, boleh tu ditampuk dia. Ui. Skor. Allah. Skor sikit lagi. Sam. Dia dah besok. Lari. Ui, ya Allah. Ui, sikit lagi. Dia kejar. Bawah. Kenapa bawah? Apa kehal dia lah? Hei. Kejap. Bawah tu kenapa dah ada mirat hidung tak boleh lagi? Dia mau ambil atas ni. Kejap. Kenapa ramai pula kat atas? Camel lah Mika Idun. Takkan tak boleh Mika Idun. Ui. Allah, powernya defender dia. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah. Ui. Beri ninja demo dah sakit lah.
Game apa? Game Pokemon Unite. Pokemon Unite. Ya Allah sakitnya. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Macam mana ni? Macam mana ni? Ambil bawah. Bawah 3, 2, 1. Come on lah Mira Idun. Come on lah Mira Idun. Tak kena. Tak kena weh. Tak kena weh. Tak kena weh. Dia kejar weh. Dia kejar. Weh ramainya. Astagfirullahaladzim. Apa Mira Idun kamu? Mira Idun nak. Tak, tak power lah Mira Idun kita. Kita pun tak power. Nak bawah tak? Kau pakai ejek. Ui tak boleh ni. Ui terkejut. Kau semangat. Hyper kita mana hyper? Amboi lima. Amboi lima. Amboi sakitnya. Jom kita naikkan level. Mana ni? 3, 2, 1. Boleh tu, boleh tu. Mantap. Skor, skor, skor. Cuba, cuba, cuba. Ui, gaduh, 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 gaduh. Sesat. Ni, dia, dia ni. Dia ni. Ui, struggle, ui, struggle. Balik, balik, balik. Ui, sikit lagi. Allahu Akbar. Oh, dia guna ulti dah jauh. Aduh. Mok rank. Haa, rank. Malaysia. Ya, Malaysia. Power lah dia, dia punya ni. Allahu Akbar. Dia punya. Haa, dia punya ni. Apa ni? Katak dia power lah. Macam mana ni? Nak ambil, nak ambil. Mira Idun ni macam takut je. Dia macam takut-takut. Dia ada ulti. Sakitnya. Aduh, sakitnya. Tiga pun tiga. Macam mana ni? Dia mula dah ambil ni lah. Dekat, dekat. Sekarang. Allah Akbar. Dia mula dah ambil dah. Lord. Alah, alah, alah. Open Mamba. Dah pukul 12, dah pukul 12 ni. Nanti tak sahur ni koma. Amboi lima. Sakitlah ni. Aduh sakitlah. Desi ni. Mantap lima. Seronok lima. Kita punya Mira Idun macam takut-takut. Ui, kebel dia punya ni. Defender dia pun. Tiga, dua, satu. Sudah tamat.
Tengok sikit dia ni. Oh. Dia baru lagi kot. Dia takut-takut lah. Mira dengan Char tak pancing. Char. Oh, Charizard ni. Oh, patutlah. Demon baru main. Baru main dah sampai dekat ni. Dah sampai dekat Atra. Baru main dah sampai dekat Atra dah. Amboi Demon. Patutlah ni. Power-power ni ha. Demon carry ni. Ui. 64 je tu MVP point. Dah weh. Cukuplah. Push rank. Tak adalah push sangat. Santai je. Dan nak ni. Tadi tak boleh tidur. Dan nak ni dah. Nak pukul 12 dah. Tak boleh. Nanti tak boleh bangun pula. Nanti tak terbangun pula sahur nanti. Dah. Cukup. Ada rendah Mira. Oh. Dah bye.